What's up guys, it's your boy TV again. Dan korang semua ingat tak, pada tahun 2003 ada sebuah cerita yang bertajuk Blok 404 yang menampilkan Zamrul Hisham. Tak, dalam Blok 404 ni nama dia Hairi. Dia seorang pelakon baru yang meningkat naik kononnya, dan dia nak pergi bercuti. Dia nak pergi bercuti tu, dia tersekat di Blok 404 lah. Dan selanjutnya kita tengok kat wayang. Saya teruja bekerja dengan Cik Isma sebab kalau sebelum ni saya selalu dengar nama dia. Jadi saya, masa tu saya dah tahulah beliau seorang pengarah yang sangat berkaliber. Bila saya ditawarkan watak Suri, bila saya teliti skrip dia, saya rasa filem ini boleh jadi fenomena sebab sebelum ni pun Blok 404 pun fenomena juga. Jadi saya macam teruja, jadi saya terima watak ni. Tapi saya punya part ada beberapa hari saja. Tapi watak tu mendatang kesan kepada filem tersebut. Anyway, Steve nak beritahu korang semualah, ada satu filem yang bakal keluar yang menampilkan Jana Nick, iaitu Kerja Kahwin. Nak tahu tak filem ni pasal apa? Sebab TV pun tak sure. Jom kita saksikan. Okey, watak saya dalam Kerja Kahwin ni sebagai seorang pengantin lelaki. Filem ni saya bagi harapan yang tinggilah sebab ia menunjukkan adat budaya orang Melayu daripada dulu sampai sekarang, macam mana kita buat kerja kahwin ni kan. Sekarang ni orang kahwin kat hotel apa semua kan, kita ada benda-benda yang baru. Jadi Kerja Kahwin ni mengekalkan adat-adat yang lama. Kita makan beramai-ramai, gulai kawah, menari, makyung apa malam-malam semua kan. Untuk menjaga hati orang tua, maknanya bapa dia mempunyai ibu. Sebagai seorang anak, dia mengikut apa yang ibu mahu. Nak mengadakan kenduri kahwin, kerja kahwin cucu dia ni diadakan di dalam kampung. Di sinilah bermulanya gerak kerja untuk melancarkan kenduri kahwin tersebut. Jangan lupa follow us on our Instagram, pop_tv9. Saya TV, Charlie Betty.